hotel dia cakap Arab belum? Eh tak adalah. Ada orang cakap ahlan wa sahlan je. Habibi? Habibti? Ah, tu je tau. I notice after 40 lah, maybe 41, 42 onward, memang senang sangat nak gain weight. I notice masa lepas umur 40 tu, memang dia macam metabolism dia tu dah vup. Memang jatuh sangat-sangat. So, macam kena jagalah makan apa semua. Tapi nasi tu tetap nak makan nasi. Yang kedua, selalu nak tidur je. Cepat penat. Cepat penat lah. So, I mula cakap, macam tak nak menerima hakikat lah. Mungkin tu faktor umur kan. Tapi bila I tanya kawan-kawan lain, semua macam tak kira perempuan ke lelaki, memang akan lagi penat dan memang you have to take it slower lah. Memang your body memang tak boleh secergas masa 30-an ke apa ke. Kita nak tanya, bila tinggal dekat Dubai tu mungkin ada kelainan sikit daripada cuaca semua kan. So macam mana you menjaga kesihatan dan kecantikan kat sana? Okey, satu benda yang mungkin Syah tak dapat buat di sana adalah ialah kat sini mungkin lebih rajin pergi buat facial, pergi buat rambut. Tapi kat sana sibuk kan? Jadi kita kena berdikari buat rambut sendiri kat rumah. Sampai suami pun tolong buat rambut lah, color rambut lah. Dengan uban dah start keluar semua kan? Tapi benda-benda macam tu, we make it fun and then Syah try belajar buat facial sendiri kat rumah. And tapi actually macam contohnya sekarang ni Dubai sangat-sangat panas pada bulan pertengahan tahun. Selalunya sekarang macam sekarang dah 40 lebih darjah Celsius dan boleh mencecah sehingga 50 darjah Celsius. Tapi the best time memang semua orang UAE menunggu-nunggu kita orang panggil winter, the Arabian winter. Tapi tak adalah ada snow semua. Tapi sejuk, memang sejuk. Sampai malam boleh jatuh ke 8-9 degree Celsius sebab akan pakai jaket. Dan time tu banyak tempat-tempat theme park semua akan buka. Sebab di UAE, sebab panas kan, setengah tahun tu panas sangat, tutup. So ada banyak tempat yang kalau you pergi hujung tahun je buka. Sebab tu time tu banyak orang UAE, termasuklah penduduk-penduduk. Sebenarnya kat UAE banyak tau orang Malaysians. I think dalam 7-8 ribu macam tu lah. Kau termasuk Abu Dhabi, Sharjah, Dubai yang negeri-negeri semua. So kita semua mesti akan berkumpul, mesti akan tersempat dengan orang Malaysia time tu. Sebab musim sejuk lah baru orang keluar. Kalau musim panas kan semua duduk rumah. Masuk dalam kereta, pergi kat mall, duduk dalam mall, masuk kereta, masuk rumah. Memang tak ada nak jalan-jalan.